Biarpun ramai yang mempertikai kemampuan gandingan Kuking Kiat dan Tan Boon Hyong membuat impak pada kejuaraan badminton dunia yang bermula 5 Ogos, bekas jaguh berguna negara Lee Wan Wah pula berpendapat sebaliknya. King Kiat dan Boon Hyong tetap mampu menguasai pentas dunia seandainya pantas memperbaiki kelemahan yang kerap membelenggu. Right now, actually, game doubles is more power and speed. So they have to work more on this area. Kata-kata Lee Wan Wah yang pernah menduduki ranking pertama bergu dunia pada era 2000 ketika bergandingan dengan Chong Tan Fu itu ada benarnya. Antara faktor kekurangan Kuking Kiat Tan Boon Hyong ialah ketangkasan di gelanggang menyaksikan mereka kerap tunduk mudah kepada lawan. Wan Wah dan beberapa lagi bekas pemain negara, Chan Chong Ming dan Chiu Chun Eng menandatangani kontrak penajaan bersama jenama badminton antarabangsa Fleet. Menyertai mereka ialah dua pemain adik-beradik, Muhammad Arif dan Razif Abdul Latif dalam perjanjian kontrak selama 2 tahun mencecah ratusan ribu ringgit, merangkumi allowance dan kos menyertai pertandingan. Tak ada, saya akan ikut semua tournament BWF sehingga April. Maybe saya akan main GP, GP Gold, Super Series and Super Series Premier. Saya akan ikut semua tournament dah dalam sampai bulan April untuk achieve saya punya World Championship point. Saya pun pernah berada di ranking 30 terbaik dunia dan pada masa itulah saya dapat mencipta nama sikit-sikit, tapi mungkin ada masalah dalaman. Jadi saya terpaksa ubah haluan untuk keluar daripada national team. And then pada masa sekarang saya akan cuba balik lah untuk, sebab dah ada tajaan daripada Fleet. Kedua-dua mereka akan bergelar pemain profesional mewakili kelab baru ditubuhkan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA dalam kejohanan antarabangsa selepas ini.